حدثنا أبو كريب محمد بن العلاء قال أخبرنا وكيع أخبرنا عباد بن منصور قال أخبرنا القاسم بن محمد قال سمعت أبا هريرة يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رواية أبو هريرة نبي صلى الله عليه وسلم وسبدا إن الله يقبل الصدقة ويأخذها بيمينه sesungguhnya Allah subhanahu wa ta'ala menerima sedekah dan mengambilnya, menerima sedekah itu biyaminihi dengan tangan kanannya, maksudnya sedekah itu makbul di sisi Allah subhanahu wa ta'ala. فيربيها لأحدكم. Kemudian Allah subhanahu wa ta'ala memelihara pahala sedekah itu bagi salah seorang daripada kamu. Kama yurabbi ahadukum muhrahu, muhrun waladul faras, anak kuda, seperti mana salah seorang daripada kamu memelihara anak kuda daripada kecil, pelihara pelahan-pelahan lama-kelamaan jadi besar. Begitu juga pahala sedekah itu dipelihara oleh Allah subhanahu wa ta'ala, makin lama makin banyak bagi pemilik sedekah itu. Hatta anna luqmata latasiru misla uhudin, sehingga kan sesuap makanan berupa sedekah itu tentu menjadi seperti bukit Uhud, seperti sebesar bukit Uhud. Maksudnya dipelihara sampai begitu banyak pahala bagi sedekah itu. Wa tasdiqu zalika fi kitabillahi azza wa jalla, dan membenarkan ataupun menyokong maksud sabdaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu ada ayat dalam Al-Quranul Karim, yaitu wa huwa alladhi yaqbalu at-taubata 'an 'ibadihi, dan dialah zat yang menerima taubat daripada hamba-hambanya, wa ya'khudhu as-sadaqati, dan juga dia juga mengambil ataupun menerima sedekah-sedekah itu. Wa yamhaqullahu ar-riba, dan Allah subhanahu wa ta'ala membinasakan riba. Wa yurbis sadaqati, dan memelihara sadaqah. Wa qad ruwiya an Aisyata anin Nabi sallallahu alaihi wasallam nahwu hadha, diriwayatkan daripada Aisyah radhiyallahu anha daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam nahwu hadza, ay nahwu hadzal hadits almutaqaddam, seumpama hadis bab hadis tadi. Masih ada lagi riwayat daripada Aisyah seperti mana Abu Hurairah riwayat tadi. Wa qad qala غير واحد من أهل العلم في هذا الحديث, dan ramai dari kalangan ulama berkata
berkenaan dengan hadis ini, wa ma yushbihu hadza, dan seumpama hadis ini, hadis-hadis yang menyerupai hadis ini, minar riwayati, yaitu riwayat-riwayat minas sifati, berkaitan dengan sifat-sifat Allah, wa nuzulir Rabbi tabaraka wa ta'ala, dan juga riwayat-riwayat berkenaan dengan nuzul turunnya Allah subhanahu wa ta'ala pada sulusul lail, kulla lailatin ila sama'id dunia, setiap malam ke langit dunia. Qalu, mereka kata, qad tasbutur riwayatu fi hadha, beberapa banyak riwayat dah sabit, dah ada berkaitan dengan maksud-maksud ini, seperti mana sifat-sifat Allah subhanahu wa ta'ala, nuzulur Rabb, yadullah, dan sebagainya. Wa yu'manu biha, tugas bagi orang mukmin muslim ialah beriman dengannya, beriman dengan riwayat-riwayat itu. Wa la yutawahhamu, dan tidak perlu menimbulkan perasaan ragu-ragu terhadap riwayat-riwayat itu. Wa la yuqalu kaifa, dan juga tidak diharuskan berkata kaif, nuzulur Rabb, Allah subhanahu wa ta'ala turun setiap malam ke langit dunia. Di situ jangan kata kaifiyah, Allah subhanahu wa ta'ala turun macam tu, macam ni, dan sebagainya. Tidak boleh kata kaifiyah bagi Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hakadha ruwiya an Malik ibn Anas, dan beginilah maksud diriwayatkan daripada Malik bin Anas, pandangan Imam Malik bin Anas. Imam Malik kata, fal istiwa'u ma'lumun wal kaifu majhulun. Istiwa, Allah subhanahu wa ta'ala yang menyebut Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa, istiwa tu maklum disebabkan dah sebut dalam Al-Quran tu, tapi kaifiyah dia, bagaimana istiwanya Allah subhanahu wa ta'ala di atas arasy, mengikut maksud daripada ayat Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa tu, tidak diketahui maksudnya. Tidak ada apa-apa membuat tafsiran kaifiyah di situ. Maksud istiwa itu serah kepada Allah subhanahu wa ta'ala, tafwid kepada maksud yang dikehendaki oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Wa Sufyan ibn Uyainata, begitu juga diriwayatkan daripada Sufyan bin Uyainah wa Abdullah ibn al-Mubarak, annahum qalu, mereka a'immah kata, fi hadhihi al-ahadith, berkenaan dengan hadis-hadis ini, amir ruha, hendaklah kamu lalukan sahaja maksud hadis ini, bila kaifa, tanpa menyebut kaifiyah. Wa hakadha qawlu ahli al-ilmi min ahli sunnati wal jama'ati, dan beginilah kata ataupun pendapat ulama dari kalangan ahli sunnah wal jama'ah. Ahli sunnah wal jama'ah, mereka tidak menyatakan kaifiyah bagi riwayat-riwayat seperti itu, dan mereka beriman dan tidak meragu-ragukan tentang riwayat-riwayat itu. Dan juga mereka menerima tanpa menyatakan kaifiyah
bagi maksud-maksud daripada riwayat-riwayat itu. Wa ammal jahmiyatu fa ankarat hadhihi riwayati wa qalu, dan adapun Jahmiyah, golongan Jahmiyah mengingkari riwayat-riwayat ini, riwayat-riwayat menyatakan sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala, yadullah dan sebagainya. Mereka mengingkari riwayat-riwayat ini, wa qalu, dan mereka kata hadza tashbihun, bila sebut yadullah sama Allah Subhanahu wa taala basar dan sebagainya, itu merupakan tashbih, menyerupai Allah Subhanahu wa taala dengan makhluk. Jadi maksudnya mereka kalau menyerah saja maksud-maksud berkenaan dengan riwayat-riwayat itu kepada Allah Subhanahu wa taala tafwid, tanpa takwil apa-apa, mereka kata itu akan menjadi tashbih. Maksudnya mereka mewajibkan takwil bagi ayat-ayat seperti itu, sifat-sifat seperti itu. Jahmiyah ni sebenarnya pegangan mereka ialah mereka menafikan sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala yang dah sabit dalam Al-Quran dan As-Sunnah, dan juga mereka kata Al-Quranu makhluqun, Quran itu makhluk. Itu pegangan mereka. Sebab tu mereka kata waqalu hadza tashbihun, mereka kata ini menyebut yadullah dan sebagainya, ini menjadi tashbih, tak boleh, mesti takwil di situ. Itu pegangan mereka. Waqad zakarallahu tabaraka wa ta'ala fi ghairi mawdhi'in min kitabihi al-yada was-sam'a wal-basara, dan Allah Subhanahu wa ta'ala menyebut beberapa banyak tempat dalam Al-Quran al-yad sama' basar. Fata'awwalatil jahmiyatu hadhil ayat, Jahmiyah takwil ayat-ayat ini. Jadi mereka tidak tafwid, takwil. Kalau tafwid yadullah, mereka anggap bila sebut yadullah Allah Subhanahu wa taala ada tangan, bila sebut begitu mereka anggap apa nama itu adalah tashbih. Jadi tujuan mereka mau takwil. Takwil itu, cara mereka takwil ialah dengan maksud menafikan yad bagi Allah Subhanahu wa taala. Sebab mereka anggap kalau sabitkan yad, yadullah, itu akan jadi tashbih. Jadi nak mengelak daripada tashbih, mereka takwil. Tapi takwilnya Jahmiyah itu adalah menafikan yad bagi Allah Subhanahu wa taala. Itu berbeza dengan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ahlus Sunnah wal Jamaah takwil juga, tapi mereka tidak menafikan yad bagi Allah. Di situ beza. Fata awalatil jahmiyatu hadihil ayati wa fassaruha, Jahmiyah takwil ayat-ayat ini, dan mereka mentafsirkan ayat-ayat itu ala ghairi ma fassara ahlul ilmi, di atas maksud selain daripada ulama mentafsirkan. Ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah mereka tafsir lain, Jahmiyah pula takwil lain. Wa qalu inna Allah lam yakhluq Adam biyadihi, sesungguhnya
mereka kata sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala tidak cipta Nabi Adam dengan tangannya, waqalu, dan mereka kata sebagai takwil, innama ma'nal yadil quwwatu, hanya maksud yad di sini ialah quwwah, kekuatan, kuasa Allah Subhanahu wa taala. Jadi tujuan mereka takwil begitu adalah menafikan yad bagi Allah Subhanahu wa taala dengan sangkaan sekiranya sabitkan yad bagi Allah Subhanahu wa taala itu akan jadi tashbih. Jadi nak mengelak daripada tashbih itu, mereka takwil. Jadi sebab itu ada juga sesetengah pihak mereka memegang dengan akidah tashbih tajsim. Bila mereka nak menolak pandangan Ahlus Sunnah wal Jamaah, mereka tuduh Ahlus Sunnah wal Jamaah ni seolah-olah Jahmiyah. Mereka anggap takwil ni itu adalah amalan daripada Jahmiyah, seperti mana disebut seperti tadi, Jahmiyah mereka takwil. Tapi berbeza di antara takwil Jahmiyah dan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Jahmiyah dia takwil ayat-ayat tu, riwayat-riwayat seperti itu, mereka tafsir dengan tujuan mereka menafikan sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala. Ahlus Sunnah wal Jamaah takwil ni bukan dengan cara menafikan sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala, sabitkan sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala, cuma takwil ni bimbang terlibat dengan tashbih ataupun tajsim di situ ya. Bukan cara seperti mana Jahmiyah takwil tu. Waqala Ishaq bin Ibrahim innama yakunu tashbihu. Ishaq bin Ibrahim, Ishaq Rahway, imam mazhab Zahiri, dia akan bagi tahu maksud sebenar tashbih tu. Takwil disebabkan nak mengelak daripada menjadi tashbih. Tashbih sebenar macam mana? Ahlus Sunnah wal Jamaah takwil tu adakah terlibat dengan fahaman Jahmiyah ke? Di sini kita boleh faham. Ishaq bin Ibrahim kata innama yakunu tashbihu iza qala yadun kayadin, hanya menjadi tashbih itu adalah apabila seseorang kata tangan serupa tangan. Maksudnya yadullah, tangan Allah serupa tangan makhluk, au misla yadin mislu yadin, au sam'un kasam'in, au mislu sam'in, ataupun kedengaran Allah Subhanahu wa taala sama dengan kedengaran makhluk. Fa idza qala sam'un ka sam'in au mithlu sam'in fa hadza tashbihun, dan apabila kata kedengaran itu Allah Subhanahu wa taala, maksudnya sama seperti kedengaran makhluk dan seumpamanya, itulah menjadi tashbih. Wa amma iza qala, dan adapun apabila seseorang kata kama qala Allahu, seperti mana Allah Subhanahu wa taala sendiri firman dalam Al-Quran, yadun yadullah sam'un basarun innallaha samii'un basir dan sebagainya, kemudian wala yaqulu kaifa, tidak kata kaifiyah, kaifiyah tangan Allah Subhanahu wa taala macam mana, kedengaran dan penglihatan Allah Subhanahu wa taala macam mana, kaifiyah itu tidak sebut, hanya sabitkan apa yang Allah Subhanahu wa taala sabitkan dalam Al-Quran itu
setakat itu saja. Wala yaqulu mislas mislu sam'in wala ka sam'in, dan tidak kata pun kedengaran itu umpama kedengaran makhluk dan sebagainya, tidak kata begitu. Hadza la yakunu tashbihan, ini tidak menjadi tashbih. Wa huwa kama qala Allah tabaraka wa ta'ala fi kitabihi, dan ia adalah seumpama firman Allah subhanahu wa ta'ala dalam Al-Quranul Karim, laisa kamislihi syai'un wa huwa as-sami'ul 'alim, tidak ada sesuatu pun seumpama Allah subhanahu wa ta'ala, dan dialah yang maha mendengar lagi maha melihat. Jadi seperti mana Allah subhanahu wa ta'ala menyebut sifat-sifat dalam Al-Quranul Karim, sebut juga dan tidak menafikan sifat-sifat itu dalam bentuk tidak menafikan sifat-sifat Allah subhanahu wa ta'ala. Kemudian ta'wil, ta'wil dalam bentuk tidak menolak sifat Allah subhanahu wa ta'ala, itulah ta'wil Ahlu Sunnah wal Jama'ah. Ta'wil Jahmiyah ni, mereka ta'wil sifat-sifat Allah subhanahu wa ta'ala dalam bentuk mereka menafikan sifat-sifat Allah subhanahu wa ta'ala, seperti mana Jahmiyah ta'wil yad dengan makna kekuatan. Tapi mereka ta'wil begitu, tujuan mereka ialah semata-mata mereka mahu menafikan yad daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Kalau tidak nafi begitu, mereka anggap Allah subhanahu wa ta'ala mempunyai tangan seperti tangan makhluk, itu akan jadi tashbih. Mengelak, nak mengelak daripada tashbih itu, mereka ta'wil. Itu cara Jahmiyah. Ahlu Sunnah tidak seperti itu. Jadi tak boleh apa nama Ahlu Sunnah, ulama Ahlu Sunnah ta'wil ada sesetengah ayat-ayat mutasyabihat dan sifat-sifat Allah subhanahu wa ta'ala, tidak boleh tuduh Jahmiyah dan sebagainya. Babu ma ja'a fi haqqi sa'ilin, bab datang menceritakan berkenaan dengan hak bagi yang minta. Haddatsana Qutaybah qala akhbarana Laysu an Sa'id ibn Abi Hindin an Abdurrahman ibn Bujaidin an jaddatihi Ummi Bujaidin wa kanat mimman bay'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam annaha qalat li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Riwayat daripada Ummu Mujahid, iaitu adalah salah seorang daripada mereka bai'ah dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia kata kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innal miskina la yaqumu ala babi, sesungguhnya orang miskin berdiri di muka pintu saya. Fama ajidu lahu syai'an, orang miskin tu tujuan mai minta sesuatu, saya tidak peroleh sesuatu untuk dia, tidak ada apa-apa nak bagi sama miskin tu. Utihi iyahu, sesuatu yang saya boleh bagi kepada miskin tu tidak ada. Jadi macam mana hukumnya? Faqala laha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, jawab kata kepada Ummu Mujahid itu, illam tajidi lahu syai'an tu'tihi iyahu illa zilfan, jika tidak peroleh
sesuatu apa yang engkau boleh beri kepadanya, tidak ada baginya. Melainkan ada kuku binatang yang terbakar, zilfan muhrakan, kuku binatang yang terbakar, hanya itu saja ada. Maksudnya ada sedikit benda ataupun benda tidak berharga, apa sahaja yang ada. Fadfa'ihi ilaihi fi yadihi, berikan kepadanya benda itu di tangan dia, bagi dengan cara yang baik, serah di tangan dia, jangan lempar bagi dan sebagainya. Jadi maksudnya apabila ada yang minta, Nabi sallallahu alaihi wasallam suruh bagi apa saja yang ada, jangan dia bagi, pulang dengan tangan kosong begitu. Wa fil babi an aliyin wa husain ibn aliyin wa abi hurairata wa abi umamata qala abu isa hadithu ummi bujaidin hadithun hasanun sahihun babu ma jaa fi i'ta'il mu'allafati qulubuhum. Bab ini datang berkaitan dengan pemberian bagi tujuan dijinakkan hati mereka, maksudnya pemberian apa-apa kepada orang kafir dengan tujuan hendak menjinakkan hati mereka supaya mereka menerima agama Islam. Haddatsana al-Hasan ibn Ali ibn al-Khallal qala akhbarana Yahya ibn Adam an ibn al-Mubarak an Yunus an az-Zuhri an Sa'id ibn al-Musayyib an Safwan ibn Umayyah qala a'tani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Yawma Hunainin, riwayat daripada Safwan bin Umayyah. Dia kata, jadi dia riwayat ni setelah dia memeluk agama Islam. Dulu dia ni musuh agama Islam dan amat-amat benci kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia kata, a'tani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yauma Hunainin. Nabi sallallahu alaihi wasallam berikan kepada aku sesuatu pada hari peperangan Hunain. Wa innahu la abghadul khalqi ilayya. Dan sesungguhnya dia, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu makhluk paling dibenci bagi aku, di sisi aku. Maksudnya dia anggap Rasulullah SAW ni musuh dia. Wa ma zala yu'tini, Nabi sallallahu alaihi wasallam sentiasa berterusan tidak putus-putus berikan hadiah kepada aku. Hatta innahu la ahabbul khalqi ilayya, sehingga dia menjadi makhluk paling disayangi di sisi aku. Maksudnya Nabi sallallahu alaihi wasallam beri kepada orang kafir dalam bentuk membantu ataupun hadiah, tujuannya nak bagi jinak mereka supaya mereka suka dengan akhlak orang Islam, dan lama kelamaan mereka suka agama Islam dan masuk Islam. Jadi itulah cara Rasulullah SAW, dan begitu juga Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam hari Fatah Makkah, bila dapat simpanan harta bagi
Lat dan Uzzah. Daripada situ Nabi sallallahu alaihi wasallam bagi kepada ketua-ketua kaum kufar, dan kemudian mereka masuk Islam. Jadi berdasarkan hadis ini kita dapati bagi bantuan, pertolongan, hadiah dan sebagainya kepada orang kafir dengan tujuan nak menarik mereka untuk masuk Islam, itu diharuskan. Tetapi bantu dalam bentuk menaikkan kekufuran mereka, itu tidak dibenar, tidak benar sama sekali. Contohnya mereka mau buat tokoh sembah mereka, kita bantu, itu tidak boleh. Itu menambahkan, menyegarkan kekufuran mereka, bertambah subur kufur mereka, itu tidak boleh. Yang Rasulullah SAW bantu ni bantu secara pribadi, bagi bantuan secara pribadi, bukan bagi bantuan untuk menaikkan kufur, tidak. Di situ itu kita boleh faham daripada kejadian-kejadian hari Fatah Mekah tu, ketika mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menghukum kepada sahabat-sahabat supaya merosakkan, patah buang Lat dan Uzza. Itu berhala besar dua di bumi Hijaz. Kaum kufar dulu mereka sembah. Jadi hari Fatah Mekah tu Nabi sallallahu alaihi wasallam perintah supaya kata buang, dan begitu juga berhala-berhala dah ada dalam Kaabah Baitullah hari Fatah Mekah tu dah buang semua tu. Ketika tu ada sesetengah sahabat, mereka minta di sisi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam supaya kekalkan sementara waktu, sama ada setahun dua, kekalkan berhala-berhala tu sebagai tanda kenangan tok nenek mereka dulu. Tapi Rasulullah SAW tidak benar. Rasulullah SAW suruh buang juga. Sahabat-sahabat minta setahun, enam bulan. Akhir sekali separuh hari pun Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak benar suruh kata buang. Sebab Allah Subhanahu wa taala utus Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tu untuk sebarkan Islam dan untuk hapuskan kufur. Bukan nak bagi menaikkan kufur, bantu naik kufur, lenyap Islam, tidak begitu. Jadi itu kejadian di bumi Hijaz. Dan satu lagi ada juga disebut tentang itu dalam Bukhari, dan Imam Bukhari adakan satu terjematul bab, babun zil khalsah. Zil khalsah ni satu batu besar, kemudian batu tu ada dalam rumah ibadat orang kafir, mereka sembah batu tu dan letak binatang nazar dan sebagainya mereka sembelih atas tu. Bila lomor darah batu tu, mereka sembahlah batu tu. Batu tu, rumah ibadat tu, Zil Khalsah tu ada di sempadan Hijaz dan Yaman. Kalau daripada Mekah Madinah tu perjalanan dia jauh, lagipun zaman tu hanya ada unta, kuda, berjalan kaki, tidak ada jet pejuang. Jadi Rasulullah SAW tanya sahabat-sahabat, siapa sanggup mau pergi kata buang rumah ibadat tu. Jadi ketika tu Khalid bin Walid angkat tangan, dan Khalid bin Walid ketuai. Kemudian ada beberapa orang sahabat ikut, mereka pergi ranapkan batu tu balik mai
pada Rasulullah SAW. Jadi urusan yang mereka lakukan itu bukannya senang. Masa itu tidak ada teknologi canggih. Mau sampai tempat itu pun makan masa banyak hari, mau kata uang pun perlu juga banyak tenaga dan juga banyak masa. Bila mereka balik mai, bagi tahu Rasulullah SAW dah selesai tugas bagi pada mereka, Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bagi doa bagi kepada mereka. Jadi daripada kejadian-kejadian yang mana Rasulullah SAW buang tanda-tanda kebesaran kufur, dan satu sudut Nabi SAW bantu kepada orang kafir. Jadi perlu kita faham betul-betul di situ yang Rasulullah SAW bantu dengan sebab mu'allafah qulubuhum tu, itu hanya memberi bantuan kepada individu orang-orang kafir tu. Bukan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bantu untuk buat perhala, untuk buat tempat sembah mereka, tidak bagi bantuan begitu. Jadi jangan kita salah tafsir. Nabi SAW juga bantu dengan orang kafir, apa salah kita bagi? Jangan begitu. Jadi perbezaan di situ perlu kita faham. Bantu dengan orang kafir supaya dia masuk Islam, itu diharuskan. Bantu dengan tempat-tempat ibadat dia dan sebagainya, itu menyegarkan, bertambah suburkan kekufuran mereka, itu tidak masuk dalam al-mu'allafah qulubuhum. Qala Abu Isa haddatsani al-Hasan ibn Ali bi hadha aw shibhihi wa fil bab 'an Abi Sa'id qala Abu Isa hadith Safwan rawahu Ma'mar wa ghayruhu 'an az-Zuhri عن سعيد بن المسيب أن صفوان بن أمية قال أعطاني رسول الله صلى الله عليه وسلم وكأن هذا الحديث أصح وأشبه سأولى حديثني تلبي صحيح dan juga تلبي mirip kepada kebenaran berbanding dengan hadis yang riwayat daripada Yunus itu. إنما هو سعيد بن المسيب أن صفوان بن أمية itu riwayat yang mana Sa'id bin riwayat Musayyib riwayat bahawa Safwan bin Umayyah tu kata hadis tu. وقد اختلف أهل العلم في إعطاء المؤلفة قلوبهم, dan ulama bersalah-salahan berkenaan dengan memberikan dengan cara dijinakkan hati-hati mereka itu boleh ataupun tidak. Sekarang ni itu ada khilaf di sisi ulama. Fara'a aksaru ahli ilmi alla yu'tu, kebanyakan ulama berpendapat tidak boleh diberi. Maksudnya sekarang kita nak buat cara macam tu, bantu dengan orang kafir, tujuannya nak bagi mereka masuk Islam, itu tidak dibenar. Qalu, dan ulama kata yang tidak benar ni, mereka kata innama kanu qauman ala ahli Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, hanya mereka itu adalah golongan yang ada di masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kana yata'allafuhum 'ala al-Islam, di mana Nabi sallallahu alaihi wasallam hendak menjinakkan mereka ke atas agama Islam, terhadap agama Islam. Hatta aslamu, sehingga mereka masuk Islam dengan cara Nabi sallallahu alaihi wasallam bagi bantuan pertolongan kepada mereka. Di samping itu
akhlak mulia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga menarik mereka kepada agama Islam. Jadi itu berlaku di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maksudnya a'immah yang kata tidak boleh bagi sekarang ni, mereka kira keharusan itu khusus pada masa itu, masa Rasulullah SAW melakukan mu'allafah ta'lif itu. Walam yarau ayyutau al-yawma minaz zakati ala misli hazal makna, dan mereka berpendapat tidak boleh diberikan pada hari ini daripada duit zakat dan sebagainya kepada orang kafir, tak boleh bagi di atas maksud ini. Tujuan nak bagi zakat kepada orang kafir, tujuannya nak tarik mereka masuk Islam dan sebagainya atas maksud ini, bagi daripada duit zakat dan sebagainya pada masa kini tidak harus. Itu pendapat daripada Sufyan Tsauri, ahli Kufah. Ahli Kufah berapa Imam Abu Hanifah dan pengikut-pengikut dia, wa ghairihim, wa bihi yaqulu Ahmad wa Ishaq. Begitu juga berapa Imam Ahmad, Imam Ishaq. Wa qala ba'duhum man kana al-yawma 'ala misli hali haula'i. Sesetengah mereka kata golongan yang ada pada hari ini seumpama keadaan mereka, mereka orang kafir yang ada pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maksudnya sekiranya bantu kepada mereka, berikan apa-apa kepada mereka dengan tujuan mau menarik kepada agama Islam, dan juga ada harapan mereka akan masuk Islam. Kalau begitu, wara'al imamu ayyata'allafahum ala islami. Ada imam berpendapat bahawa boleh berikan kepada mereka dengan tujuan menjinakkan mereka ke atas agama Islam. Fa'atahum, kemudian berikan sesuatu kepada mereka, jaza zalika, harus itu. Wa huwa qawlu Syafi'i, itu pendapat daripada Imam Syafi'i. Tapi tengok dulu, dengan pemberian begitu, pertolongan begitu, mereka akan cenderung kepada Islam ataupun tidak. Kalau bantu kepada mereka, mereka akan menjadi bertambah kuat, bertambah jadi musuh terhadap agama Islam. Itu tidak harus memberi kepada mereka. Babu maja'a fil mutasaddiqi yarisu sadaqatahu. Mutasaddiq yang memberi sadaqah, dia boleh mewarisi sedekah dia. Dia dah bagi sedekah, contohnya kepada ahli keluarga, kemudian ahli keluarga tu mati, yang dia dah bagi sedekah tu, barang tu kembali semula kepada dia sebagai harta pusaka. Ketika tu boleh dia menerima balik harga apa barang yang dia dah sedekah itu. Itu tidak termasuk dalam hadis yang Rasulullah SAW larang mengambil balik barangan sedekah. Kalau seseorang mengambil balik barangan sedekah itu, seolah-olah dia makan balik apa yang dia muntah itu, jadi tidak masuk dalam ugutan itu. Haddatsana Ali ibn Hujrin قال أخبرنا علي بن مسهر عن عبد الله بن عطاء عن عبد الله بن بريدة عن أبيه رواية daripada Buraidah al-Aslami. Dia kata كنت جالسا عند النبي صلى الله عليه وسلم إذ أتته امرأة
Saya duduk di sisi Nabi sallallahu alaihi wasallam, tiba-tiba seorang wanita, seorang sahabiah datang menghadap Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqalat ya Rasulullah, sahabiah itu kata, wahai Rasulullah, inni kuntu tasaddaqtu ala ummi bijariyatin wa innaha matat. Sesungguhnya saya dah pun bersedekah kepada ibu saya, sedekah seorang budak perempuan jariah, wa innaha matat, dan sesungguhnya dia, ibu saya, dah meninggal dunia. Qala wajaba ajruki. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, maksudnya Nabi sallallahu dah faham maksud soalan dia tu, bila ibu dia mati, jariah tu macam mana, kira harta pusaka ke apa, macam mana. Wajaba ajruki. Nabi sallallahu alaihi wasallam jawab kata, tentu menjadi wajib pahala engkau, maksudnya tentu kamu mendapat pahala kamu sedekah kepada ibu kamu tu. Warataha alaikil mirasu, dan miras itu kembalikan jariah tu kepada engkau, maksudnya jariah tu akan kembali jadi milik engkau dalam bentuk sebagai menerima pusaka daripada ibu. Qalat ya Rasulullah, sahabiah itu tanya lagi, ya Rasulullah, kana alaiha saumu syahrin, di atas ibu qadha puasa satu bulan, afa asumu anha, boleh tak saya puasa bagi pihak dia? Qala sumi anha. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, puasalah bagi pihak ibu. Qalat ya Rasulullah, wanita itu tanya lagi soalan yang ketiga, ya Rasulullah, innaha lam tahujja qattu, sesungguhnya dia, ibu saya, tidak pernah mengerjakan haji, afa hujju anha, boleh tak saya mengerjakan haji bagi pihak dia? Qala na'am, hujji anha. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, ya, kerjakanlah haji bagi pihak dia. Jadi maksudnya hujji anha, sama ada haji itu wajib atas ibu ataupun tidak, ataupun ibu itu wasiat untuk buat haji ataupun tidak, sama ada pesan ataupun tidak, boleh buat haji bagi pihak ibu tu, pahala-pahala puasa dan pahala haji semua tu akan sampai kepada ibu. Qala Abu Isa, hadza hadithun hasanun sahihun la yu'rafu min hadith Buraidah illa min hadzal wajhi, wa Abdullah ibn Atha'in thiqatun inda ahli al-hadith. Imam Tirmizi kata ni hadis hasan sahih, tidak dianggap ma'ruf daripada hadis Burairah kecuali melalui tarikh ini, Abdullah bin Atha yang riwayat daripada Abdullah bin Buraidah tu, dia tu adalah seorang rawi siqah yang dipercayai di sisi ulama hadis. Wal 'amalu 'ala hadha 'inda aktsari ahli al-'ilmi, dan beramal menurut hadis ini di sisi ulama, annar rajula, yaitu seseorang, iza tasaddaqa bisadaqatin, apabila seseorang bersedekah dengan satu-satu sedekah, summa warisaha, kemudian dia mendapat sebagai pusaka sedekah itu, apa yang dia dah sedekah itu kembali ke tangan dia dalam bentuk pusaka, halat lahu, ulama kata itu halal bagi dia,
dia boleh terima balik sedekah dia tu. Wa qala ba'duhum innamas sadaqatu syai'un ja'alaha lillahi. Sebahagian ulama pula berpendapat dan mereka kata sedekah adalah sesuatu benda yang mana jadikan ia sedekah itu semata-mata untuk dapat keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Sebab tu faiza warisaha, apabila sedekah itu kembali mai dalam bentuk pesaka, fayajibu ayasrifaha fi mislihi, maka wajib belanjakan sedekah itu pada urusan umpamanya, umpama asal itu dalam bentuk sedekah. Jadi bila kembali mai dalam keadaan menerima pesaka, sepatutnya tidak ambil sebagai pesaka dan sedekah balik. Sedekah juga seperti mana asal bagi dia tu dalam bentuk sedekah tu, sebab itu dah dikira untuk mendapatkan keridhaan Allah. Jadi teruskan sedekah dan menambah dapat keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Warawa Sufyan bin Tsauri, warawa Sufyan Tsauri wa Zuhair bin Muawiyah hadza al haditsa an Abdullah bin Atha'. Ada juga hadis ini datang riwayat daripada Sufyan Tsauri Amirul Mukminin fil hadis, dan juga Zuhair bin Muawiyah, mereka juga riwayat daripada Abdullah bin Atha', seperti mana Ali bin Mushir riwayat yang ada dalam hadis bab itu. Bab ma ja'a fi karahiyatil audi fi sadaqati. Bab ini datang berkenaan dengan tegahan kembalikan sedekah itu. Tadi sedekah itu kembali dalam bentuk pesaka, Nabi sallallahu alaihi wasallam benar. Ini pula bercanggah dengan tadi, tidak boleh kembali semula, mengambil semula sedekah itu. Jadi ini bentuk lain yang tadi, cara lain. Seperti biasa Imam Tirmizi, sebaik saja ada percanggahan maksud dua hadis, dia akan bawa. Haddatsana Harun bin Ishaq, haddatsana Harun bin Ishaq al-Hamdani qala akhbarana Abdul Razzaq an Ma'mar an az-Zuhri عن سالم عن ابن عمر أنه حمل على فرس في سبيل الله. Riwayat daripada Sayyidina Umar, dia membawa sesuatu di atas kuda di jalan Allah Subhanahu wa taala. Summa ra'aha tuba'u, kemudian dia lihat kuda itu dijual. Fa'arada ayyashtariyaha, kemudian dia menghendaki belikan kuda itu. Maksudnya Sayyidina Umar menunggangkan seseorang di atas kuda, kuda kepunyaan dia. Maksud dia sedekah di jalan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian dia nampak ada jual balik kuda tu. Ketika tu dia nak beli, bila dia nak beli, faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, la ta'ud fi sadaqatika, jangan engkau
kembalikan sedekah pada sedekah engkau tu. Jadi maksudnya orang yang dah menerima sebagai sedekah daripada dia tu, bila dia nak jual, Sayyidina Umar lah nak beli contohnya. Jadi ketika tu dia akan rasa malu dan akan bagi dengan harga murah, ataupun yang beli tu dalam keadaan dia nak beli dengan harga murah, mungkin dia akan bagi murah sebab akulah dulu beri sedekah kepada dia. Jadi ada masalah-masalah seperti itu, merugikan mana-mana pihak. Itu sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam larang. Walaupun dia nak beli, Nabi sallam tidak benar. Yang tadi dah sedekah kepada ibu, datang kembali dalam bentuk pesaka, itu tidak merugikan mana-mana pihak. Itu sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam benarkan anak tu terima balik sedekah yang dah beri kepada ibu dia tu. Di sini cara lain, qala Abu Isa hadza hadithun hasanun sahihun wal 'amalu 'ala hadza 'inda aktsari ahli al-'ilm. Hadis ni hadis hasan lagi sahih, beramal menurut hadis ni di sisi kebanyakan ulama. Babu ma jaa fi sadaqati 'anil mayyit, insyaallah sambung ke depan. Sedekah bagi pihak mati, doa, haji, puasa, tadi dah baca. Sedekah-sedekah ada banyak jenis bagi pihak si mati, dan juga baca Quran untuk si mati boleh